Pelepasan dan gimmick pelepasan daripada bancuk kita Hakim Majlis. InsyaAllah dan juga sehari kita akan berhenti kepada checkpoint kita yang ketiga. Checkpoint kita yang keempat yang ini di Dewan JKK makan Tani Road, Balai Raya. Balai Jalan Raya kita akan makan minum apa di situ sebelum kita bergerak ke Padang Betau. Bolak balik kita di Padang Betau. Hari ini luar jangkaan lah. Baman dia ingat ke target tu mula-mula 100 nya. Tapi tengok sendiri lah video. Cuba tengok apa belah sana. Alhamdulillah sambutan daripada pemuda-pemuda dan juga golongan-golongan orang-orang lama dalam PAS menyokong
program ni alhamdulillah syukur kita kepada Allah SWT. Jadi alhamdulillah sepanjang perjalanan kita daripada Seberang ke sini dan sahabat-sahabat kita daripada Kedah, alhamdulillah tak ada masalah apa. Jadi diberitahu kata orang kata jalan terlalu jam, jadi kita dibawa oleh sahabat-sahabat kita daripada kawasan Jelutong untuk ni, dan di situ kita nampak sambutan yang diberikan oleh orang-orang kampung buat kawasan-kawasan Jelutong. Kira boleh kata ni ya, boleh kata mereka tak terkejut kan, semua terkejut lah mungkin pasal banyak kan, tapi kira orang kata ada yang lambai-lambai tangan kan. Jadi alhamdulillah kita rasa ni ya. Dan pesanan Abang Man kepada kan, untuk macam program ni kita buat konvoi ni untuk ke mendengar ceramah Ustaz Zahar, dan dia juga insyaAllah akan diterima sebagai satu ibadah kan. Jadi sama-samalah kita perbesarkan niat kita kan, apa yang kita buat tu kerana Allah Ta'ala kan, apa saja. Jadi insyaAllah Abang Man pun ada lagi ada sikit taklimat dengan kita. Jadi insyaAllah kita akan jumpa lagi dalam konvoi kita ke Kedah 1 Ogran ni. Okay, the best.